Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okey. Baik, uh, jadi uh, minggu lepas kita dah habiskan bahagian B betul. Bahagian B kita buat novel. Soal novel nombor 1. So untuk hari ni kita kena habiskan untuk soalan novel nombor 2 eh okey okey kejap Okey, nampak tak apa yang cikgu share? Nampak eh? Okey, bagus eh Soliha. Okey, ini yang cikgu nak respon. Aduh ya. Eh? Okey, thank you, thank you, thank you. Baik, so kita sambung eh untuk soalan novel nombor 2 eh. Okey, jadi uh, cikgu harap kamu semua dah kuasai novel tingkatan 4. Ya. Uh, kamu dah kalau kamu tak baca pun novel tu at least kamu baca sinopsis. Sinopsis dari bab ke bab ataupun sinopsis keseluruhan. Okey, so untuk tahun ini, tahun baru ni kamu akan belajar novel baru eh, novel tingkatan 5. Okey, tapi jangan uh, jangan risau eh. Waktu exam SPM benar, kamu bebas nak jawab soalan novel form 4 ataupun form 5. Okay, Sebab nanti dia akan keluar semua senarai novel. Right. Seluruh negeri. Okay, sekarang kita tengok so soalan ni eh. Jawab soalan di bawah berdasarkan novel-novel berikut. Okey, berdasarkan sebuah novel yang dipelajari Alhamdulillah. Huraikan dua peristiwa yang dapat anda jadikan panduan dalam hidup. Okey. Baik. Bila kamu jumpa soalan, benda pertama yang kamu kena lihat ialah soalan ni. Soalan ni eh. Okey, so daripada soalan ni kamu boleh jadikan pendahuluan seulang ulang. Daripada soalan ni, kamu boleh jadikan pendahuluan. Okey, macam mana? Okey. Okey, ya Allah apa ada draft ni. Okey, so tengok balik soalan dia kata berdasarkan sebuah novel yang dipelajari Puraikan dua peristiwa yang dapat, anda jadikan panduan hidup. Okay, so... Nak buat pendahuluan senang sahaja. Okay, selamat datang Afiq Ryan. Okay, kamu kena hafal je. Pendahuluan kena hafal ayat ni eh. Novel yang saya kaji... Ialah... Ha, novel apa? Novel apa? Okay, contoh kita ambil novel apa kat sini? Contohlah kita ambil novel form 4 eh Jendela Menghadap Jalan. Ialah novel Jendela Aduh. Aku. Jendela Menghadap Jalan. Okey pastikan nama novel ni huruf besar sebab no, nama novel ni ialah kata nama khas. Eh? Yang dikarang, dikarang tu maknanya yang ditulis. Yang dikarang oleh siapa? Ruhaini Mat Mat Darin eh. Right. Okey. Ini pendahuluan. Dah siap dah ayat ayat pertama untuk pendahuluan. Okey, ayat kedua apa dia? Kita kena menjawab balik soalan. Dia kata dia nak dua peristiwa yang dapat anda jadikan panduan dalam hidup okey sama boleh terdapat dua peristiwa yang dapat, dapat apa ni anda kan anda tukar kepada saya yang dapat saya jadikan panduan dalam hidup hidup pula eh dalam hidup. Okey. Itu saja pendahuluan. Jelas? Ha, jelas eh? Okey. Okey, jelas. Komen jelas. Okey, mantap eh. Senang kan? so hafal mulai dari sekarang. Novel yang saya kaji ialah novel Songket Berbenang Emas yang dikarang oleh siapa pengarang? Uh, Khairuddin Ayyid. Terdapat dua persiwa yang dapat saya jadikan panduan dalam hidup. Okey. Sekarang, kalau kamu dah faham pendahuluan, kamu terus pergi kepada isi. Okay, so dekat sini dia nak dua peristiwa kan. So, kamu kena mulakan perenggan baharu ya. Perenggan kedua, right? So, nak mulakan perenggan macam mana? Salin balik. Ya, salin balik. Eh, salin balik pula, sorry. So, kamu, dia nak peristiwa kan? Ya, yeah, benda sama. Panduan. Teladan pengajaran benda yang sama. Cikgu ulang. Panduan teladan pengajaran benda yang sama. Okey. Okey. So, nak peristiwa, semulakan so ayat dengan peristiwa. Eh. Peristiwa. Pertama. Pertama ialah. Okey, mulakan peristiwa dulu. Sebab dia tanya peristiwa. Ah, ha, siapa kat sini daripada Perak, Penang, Kedah, Perlis? Apa dia peristiwa dalam novel Jendela Mahad Jalan yang boleh dijadikan panduan ataupun pengajaran kepada kita? Kan biasa kalau kita tengok wayang kan? Ah, ha, mesti ada pengajaran yang kita boleh dapat betul. Okey, boleh terima bagus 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 bagus. Okey, tahu ini yang itu nilai. Ha, cikgu nak persiwa eh. Contoh persiwa. Ruzana Aisyah. Ha, cikgu pernah dengar nama ni. Lily memaafkan kesalahan Rafid dan Haziq yang telah menculiknya. Dah, simple je. Tak payah kamu nak panjang-panjang eh. Ada setengah murid tu, ya Allah, panjangnya peristiwa. Tak perlu. Kita nak apa dia yang kita uh, kita panggil peristiwa penting saja. Uh, maknanya kita akan ambil peristiwa penting tu dan kita akan hurai nanti. Okey dah, selesai. So kamu kena jawab balik soalan dia. Dia kata apa ni? Dapat dari jadikan panduan hidup. Okey, macam mana peristiwa Lily memaafkan kesan rasik ni boleh jadikan panduan dalam hidup. So ulang balik frasa soalan ni. Peristiwa tersebut dapat saya jadikan panduan dalam Hidup Kerana apa Ha, Kerana, kerana apa Kenapa persiulili ma Memaafkan kesalahan Rafid dan Haziq ni Boleh jadikan pengajaran Yang besar kepada kita Alhamdulillah Kenapa Ya yeah, boleh juga Nia Safiyah Boleh juga Tak masalah Ah ha, Saya nak tanya yang ni Kenapa peristiwa lali pula Lili maafkan kesan Rafiq dan Haziq ni boleh dijadikan panduan dalam hidup kita? Kerana Ush bagus lah tuan Aisyah ni. Cemelang betul. Tuan Aisyah daripada Pening kan? Bukit tajam eh? Betul eh? Cikgu tak ingat lah. Oh kedah. Ya yeah, ya yeah, ya yeah. ya yeah, ajak yeah, aku teka. Ya yeah, aku teka kedah kat mana? Kat mana eh? Mata pau lah. Eh. Kedah kat mana? Kedah Pendang. Ya yeah, ya yeah, Pendang Pendang. Betan pau pula Betan pau Kaping. Kan? Okey peristiwa tersebut dapat saya jadikan panduan dalam hidup kerana kita mestilah memaafkan kesalahan orang lain walaupun orang tersebut pernah melakukan perkara yang tidak baik pada kita ya kepada diri kita. Okey, bagus-bagus bagus. Dalam Islam pun memang mengajar uh, a umatnya supaya memaafkan kesalahan orang lain. Okay, walaupun kesalahan tu besar eh. Uh, tak gunanya kita ni menyimpan dendam. Betul dan tak rugi juga kalau kita ni memaafkan kesalahan orang lain. Kan? Kenapa kita sampai uh, macam ego kan? Tak nak maafkan dia ke? So belajar untuk memaafkan kesalahan orang lain. Supaya kita ni tenang dan orang tu juga akan tenang. Okay. Cewa, cikgu cakap eh. Tak kena kat diri cikgu boleh lah sembang. <laughs> okay selesai eh. Dah, ini pereng uh, perenggan kedua. Nampak? Uh, so, kalau kamu perhatikan, dia ada dua bahagian tau. Berasa ada dua bahagian. Okay, juga highlight lah kat sini. Ini bahagian pertama ni peristiwa tau. Ha, uh, nampak juga highlight kan? ni peristiwa. Okay. Uh, so, bahagian yang kedua ni, dia jawab balik persoalan uh, soalan ni. Kenapa peristiwa uh, uh, ini boleh dijadikan panduan dalam hidup ataupun pengajaran. Okey. Kita sambung perenggan yang ketiga. Ya, perenggan yang ketiga. So, sambung je lah. Ya, peristiwa kedua. Peristiwa kedua ialah apa dia? Okey, kita ambil. Ya, ya, ya Allah. Sini komen. Okey Aina Safia. Okey Aina Safia eh. Perisiwa, ialah Persewa Datuk Lili mempertahankan Lili tu huruf besar tau kata nama khas eh. mempertahankan tanah daripada jual. Kenapa? Okey macam ni. Kalau soalan tak minta panduan dia akan minta benda lain. Contoh macam ni. Contoh soalan lain eh. Okey kejap. Contoh Okey, akan... Okey contoh lain ah. Okey, huraikan dua peristiwa yang dapat jadikan iktibar dalam hidup. Nampak lain. Huraikan dua peristiwa yang dapat ataupun ha, huraikan dua peristiwa yang dapat memberikan keinsafan kepada diri kita. Dia akan tukar benda lain. So nak tak nak memang akan ada dua bahagian. Satu peristiwa, satu lagi apa yang dijawab dalam apa yang dijanjikan dalam soalan. Kadang-kadang dia tanya uh, huraikan dua peristiwa yang menonjolkan kebenaran watak utama. Ha macam tu. Soalan macam-macam bentuk. Okey eh? Okey, siapa ni tadi yang tanya tadi? Ai Ah Aina Safia, cuba bagi apa kenapa peristiwa tersebut boleh dijadikan panduan dalam hidup? Kenapa? Ush bagus Aina Safia. Aina Safia Aina Safia daripada mana Aina Safia? sorry sorry cikgu ni. Pening kat mana pening? Tasik Gelugo. Oh uh, Tasik Gelugo eh. Tasik Gelugo. Kat situ ada satu projek perumahan baru kan? Sintag Tasik Gelugo betul tak? Aina. Ana ana duduk kat situ ke? Rumah baru. Ke tak? Ke kawasan lain? Oh. Okey, kita okay, Tak apa-apa apa-apa tak tak apa, tak apa. Sebab projek Santec Tasik Bulugo tu murah kan? Harga harga rumah kat memang murah. Cikgu saya tanya sebab cikgu masih tengah survey rumah lah. Tapi rumah landed nak dapat kat Penang sangat susah lah, mahal. Penang ni macam KL lah. Sebab lah KL KL ni banyak duduk dekat rumah apartment, kondo, flat sebab rumah landed sangat mahal. Semua dah RM500,000 ke atas. Kesian. Cikgu kesian dekat generasi kamu lah nanti nak beli rumah susah. Kan? So, kamu sekarang Form 5. So, kamu akan kerja mungkin dalam maybe dalam 5 tahun lagi kamu akan kerja so kamu akan rasa lah susah kan, eh, nak beli rumah ha, cikgu pun dah rasa susah lah dulu rumah landed, rumah teres tingkat kan tahun 2005 baru 80 ribu sekarang ni rumah teres tingkat dah harga nak dekat 300 ribu nampak tak Okay eh so sajalah cikgu nak share sikit Okey. Baik, kita ambil tadi eh. Peristiwa ini dapat memberikan teladan. Uh, Okey, yang ni kamu jangan tukar tau. Kamu follow uh, soalan tu. Dia nak panduan panduan. Tukar panduannya. Nah, jangan tukar-tukar eh. Walaupun makna sama jangan tukar. Just tiru balik ya. Dapat berikan panduan kepada baca agar ha, Dia nak beri baca ke kepada saya? Tukar pada saya Kepada saya agar mempertahankan hak atau Tanah daripada jatuh ke Kepada orang lain At, Jatuh berjatuh kepada orang lain Okey bolehlah Kepada ataupun ke tangan orang lain Okey bagus eh Bagus Aina Safia bagus. Memang Aina Safia Ruzana dah kuasai eh, dah kuasai novel form 4. Okey. Ya, yeah, Lily telah dicolek oleh Rafid dan Haziq. Okey, boleh juga. Okey, tapi sebenarnya untuk novel ni cukup buat dua isi je. Memang dua isi je. Ha, tak tak perlu buat tiga. Eh? Memang dua isi je. Markah dia pun enam je kan. So tak payah buat panjang-panjang. Eh kenapa pendek ni? Okay contohlah kan. Contohlah peristiwa. Okay contohlah cuba peristiwa. Ialah. Okay tak ada peristiwa ketiga eh. Cikgu saja tambah eh. Ialah Lily telah diculik oleh Rafiq dan Hazi Produce award tersebut Dapat saya jadikan Panduan dalam hidup Kerana Diana telah menunjukkan Semangat setiap kawan yang tinggi Dan berusaha Dan berusaha Untuk menyelamatkan Lily yang dicuri Oleh Rafiq dan Hazi Ya Bagus Guru right? Zana Aisyah Bagus Okay So untuk novel Tak ada penutup eh Jangan buat penutup pula Okay Cukuplah ini saja Pendahuluan Isi satu Isi dua Dah. tu saja. Okey. Setakat ni jelas eh. Jelas. Okey. Ada tak yang nak share uh, novel daripada negeri lain? Ada tak? Sekejap. Cikgu share padlet eh. Cikgu share padlet. Okey. Inilah masanya kamu nak tunjukkan apa yang kamu buat tu betul ke salah. Cikgu faham kadang-kadang cikgu kat sekolah tu tak sempat nak betulkan kesan kamu kan sebab Yelah cikgu sekarang busy, tak ada masa eh. Cikgu pun cikgu sekolah harian juga. Ha, siang mengajar kat sekolah, malam tuition. Nampak? Dua kerja. Okay. So siapa nak respon, disipa silakan. Uh, terus pada isi. Tak perlu buat pendahuluan. Uh, ada tak novel daripada negeri lain? Lieutenant Anand ke? Si uh, Dedik Sana ke? Bima Sakti, Tirani, di sebalik Dinara. Ada? Okey, ada. Cukup tunggu jawapan jawapan kawan-kawan kamu -kawan, eh. Okey, lain respon, respon. Tulis saja salah kita betulkan sama-sama. Jangan takut kalau salah orang gelakkan tak ada. Eh? Salah kita betulkan. Inilah masanya untuk kamu uh, tunjukkan kamu punya kemahiran. Dah kuasai ke belum? Jangan takut soal novel ni. Jumpa, novel, jumpa soal novel, jawab. Mesti jawab. Ya, jangan tinggalkan kosong. Enam markah tu banyak tau. Okay. Untuk novel uh, Soalan satu dah senang dah empat markah kan Jawapan kamu copy paste je uh, Soalan dua enam markah ni Benda simple je kan Kalau kamu susah sangat nak ingat Kamu hanya ingat persiap penting je Kan Untuk soalan novel ni berbeza lah uh, format KSSM dengan format KBSM. Kan dulu novel dia apa? Dia tanya sinopsis, plot, tema, persoalan, nilai pengajaran. Ha, lagi susah. Sekarang dia tanya macam general. Kan? Okey, Batisha. Bagus, Batisha. Ush, jawab semua ni. Okey, Nurul Batisha. Nurul Batisya daripada mana? Nurul Batisya, sekolah mana? Negeri mana? Ush, Sabah lah. Bagus. Jauh, jauh, jauh. Okey. Bagus lah Eh? Okey, novel. Saya kaji lah novel di sebalik menara yang dikarang sekarang Ulda Yang Nor. Terdapat dua persiwa yang dapat saya jadikan panduan dalam hidup. Ya, yeah, bagus. Ah, penghaluan ni bagus eh. Okey, peristiwa pertama ialah Farisya tetap bayangi kedua ibu bapanya. Ah bukan kedua eh. Ah kedua tu ialah kata bilangan. Ha ah, kita nak kedua-dua. Kedua-dua eh. Bapanya meskipun dieksportasi di soft lab. Okey, so ini ialah peristiwa. juga highlight kan. Peristiwa tersebut dapat saya jadikan panduan dalam hidup kerana kita mestilah menyayangi ibu bapa kita. Dah. Dah cukup dah. Tak perlu panjang-panjang sebab markah pun enam je. Eh? Peristiwa kedua ialah Farisya menjalankan tugasnya di soft lab sehingga pensan. Okay. Peristiwa tersebut dapat saya jadikan panduan dalam hidup kerana kita patutlah gigih berusaha dalam bidang yang dipilih kita patutlah gigih berusaha. Gigih berusaha dengan bidang yang dipilih. Okey, bagus eh. Patricia. Okey, Danish. Danish dari mana Danish? Okey, tak apa Patiha, Patiha, Ale tak apa tak apa. Danish daripada sekolah mana? Sekolah mana? Oh, KL. KL kat mana? Sekolah mana? KTVI. Eh, sekolah apa tu? SMK TTDI. Nam penuh apa? Oh, Tun Dr. Ismail. Uh, sekolah tu daerah apa eh? Daerah apa? Segambut. Sebab KN ni pening juga eh. Contoh macam Gombak kan? Eh? Era Gombak. Bawah Gombak tu Kepong, Batu Cave apa lagi? Uh, rawang, bawah Gombak kan. Lepas tu sepadan dia Sungai Buloh kan. Sungai Buloh bawah Petaling kan. Uh, so memang kita pun dah keliru KL dengan Selangor tenda macam dah sebelah-sebelah. Okey. Peristiwa pertama ialah peristiwa Lieutenant Adnan bersungguh-sungguh mempertahankan Bukit Canu daripada tawan oleh tentera Jepun. Walaupun kakinya telah tercedera akibat tentera oleh Jepun. Lieutenant Adnan tidak menyerah kalah sehingga tisan dia darah yang terakhir. Okey. Uh, untuk jawapan Dennis ni. Dennis ni. Okey. Yang uh, ni panjang. Tak apa. Tak ada masalah. Boleh. Kalau Dennis nak ringkaskan peristiwa ni pun tak ada masalah. Okay, kalau maknanya kalau jawapan panjang tunjukkan dia di sini membaca lah kan. Okay, peristiwa ni boleh dijadikan teladan. Ah, ha, teladan ni tukar dan nak panduan kan. Kerana daripada peristiwa, kerana tak payah daripada. Kerana peristiwa itu, peristiwa itu tukar tersebut eh. Tersebut telah menimbulkan semangat prototip maka menimbulkan telah meningkatkan meningkatkan ataupun menaikkan ataupun menyemarakkan eh Alamak kejap gelas eh Okay, sorry, sorry. Line slow. Okey, peristiwa ini boleh jadikan panduan dalam hidup. Kerana peristiwa tersebut telah meningkatkan semangat produktif dalam diri saya untuk terus menjaga kekuatan dan kemanan negara daripada ceroboh boleh. Musuh. musuh musuh negara eh. Okey, baik. Okey, lulus eh. Ya. Ah uh, ni, ni lulus. Walaupun panjang tetap diterima. Okey, Afiq, uh, Afiq jawapan tak penuh ni, Afiq. Okey, lagi tak nak respon. Ada lagi seorang eh. Nampak cikgu punya kamera pun dah blur lah. Alright. Okay. Aisyah. Prestiwa. Okay. Aisyah. Aisyah. Dari mana Aisyah? Dari mana? Okay. Aisyah kena tulis ni lah. Prestiwa pertama ialah tak boleh terus percaya ialah pak saidi menghantar menghantar adnan ke sekolah inggris ah uh, inggris ni kata nama khas eh walau walau pun ditentang oleh ditentang oleh orang ramai Persiwa ni boleh jadikan pengajaran. Ha, ni pun sama. Eh. Jangan, jangan kita tukar-tukar. Ambil je yang dalam soalan. Panduan dalam hidup. Agar kita. Supaya kita. Ha, kita mendapat kesedaran untuk menuntut ilmu demi masa depan walaupun terpaksa menghadapi pelbagai cabaran. Ya, yeah. bagus eh. Aisyah, ada sedikit saja pembetulan eh. Okay, Aisyah daripada mana Aisyah? Sekolah mana? Ah, ha, sekolah mana Aisyah? Hujah ya Alam. banyak orang Selangor Okey. Ya, eh, Afiq ni. Oh, belum-belum. Novel yang saya pelajari adalah novel Afsina Anan, Wira Bangsa, karya Abdul Latif bin Talib. Terdapat beberapa beberapa peristiwa yang dapat saya jadikan panduan dalam hidup. Peristiwa yang pertama ialah peristiwa keberanian Lieutenant Adnan mempertahankan Bukit Chandu. Lieutenant Adnan dan pasukannya oh okey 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 okey. Okey, a uh, Afiq, Afiq uh, untuk isi ni Afiq Ah, Afiq tak buat ayat nombor dua. Ayat nombor dua tu kena jawab balik ni. Okay. Peristiwa tersebut. Jawab balik soalan. Peristiwa tersebut. Dapat dapat saya jadikan panduan dalam hidup kerana Kerana apa? Kerana ah, Sudah. Okey. Kerana apa? Kerana Kita mestilah Berani Mempunyai pertahankan negara kita daripada dijajah oleh bangsa asing sudah. Okey, sekarang kita lihat yang kedua. Peristiwa kedua ialah peristiwa keberanian Pak Sadi melawan tentera Jepun di daerah Kuala Jeneral Yamashita untuk mencari kelola penahanan di Kampung Sungai Ramal. Okey, ini pun sama eh. Afiq. Peristiwa tersebut. Dapat saya jadikan panduan dalam hidup. Kerana. Ah, Okey Afiq. Kesalahan Afiq kat sini. Afiq buat dua benda yang sama. Keberanian. Keberanian yang kedua pun keberanian. So saya guna Afiq yang kedua ni tukar yang lain. Alright, ha, itu saja. Okey, eh? jangan kita ambil nilai yang sama. Okey eh. So saya guna ucapkan tahniah kepada semua pelajar yang cuba tadi. Ha. Cikgu mah respect eh. Terima kasih semua yang respon. At least kamu dapat tahu kelemahan kamu. So bila kamu dapat tahu kelemahan kamu, kamu tak akan lagi Ulang benda yang sama ha, Itu yang cikgu nak That's why cikgu nak kamu cuba buat ha, Okay Kalau kita sekadar dengar saja ha, Kadang-kadang kita akan lupa balik Apa yang kita dengar So kalau kamu dengar Dan pada masa yang sama kamu buat latihan InsyaAllah uh, Kamu akan ingat Okay Alright eh? Terima kasih Okay so Sekarang ni ada tak apa-apa soalan Sebelum kita beralih kepada rumusan Sorry, muka cikgu dah 3GP eh. Sebab kalau cikgu pakai webcam ni, dia akan hang. <laughs> zaman cikgu merasa lah zaman 3GP. 2000 berapa eh. Cikgu first time ada handphone. 2010. Uh, time tu Nokia tengah hot kan Nokia. Cikgu punya kamera 1.3 megapiksel je. Memang 3GP. Macam inilah cakap macam inilah lebih kurang. Ha, zaman kamu lainlah. Okey. Tak ada soalan eh? Lah, tak ada eh? Tu tak ada? Okay, tak ada. Okey, kalau tak ada, kita pergi kepada rumusan. Rumusan ni markah paling tinggi lah. 30. Okey. Baik, sebelum kita pergi rumusan, kita jawab dulu kata kunci bagi rumusan eh. Nah, kita main game sikitlah eh bosan dengar dengar dengar. Ush, hilang pula cikgu. Oke, okay, boleh nampak tak world Wall ni? Boleh ha? Ah ha, muka cikgu tak nampak tak apa, takkan nampak. Muka cikgu tak penting. Yang penting suara cikgu dengar. Kalau siapa kat sini yang kaya-kaya boleh belanja cikgu ni tak? Lah. Belanja cikgu iPad. Ada tak Inna cikgu iPad? Kalau ada PM cikgu, cikgu bagi alamat. Okey. Baik. Okey, cuba cari kata kunci rumusan. Ah, ha, komen sikit, komen. Kata kunci tahu kan? Ha. Punca keburukan. Okey, jangan. Okey, pelan-pelan. Punca keburukan ni Allah cikgu tak nampak. Tu keburukan cikgu tu tu tu. Tu. Aduh. Bawah lagi jauh, bawah lagi cikgu. Bawah oh, lagi, bawah lagi, bawah lagi. Lagi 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 lagi. Ah, okey okay, ah. okay, okey okey ke okay. ke ke. Pencetusan cikgu. Oh, tak bukan. Ah, pencetus. Okey ah ha, buat macam ni, buat macam orientation ah nampak baru oh, cikgu nak pasal kan. Okey, lain lain lain. Eh kamu boleh edit tau dekat dekat apa ni? View ni. Kepentingan, kepentingan ya, kepentingan. Aduh, cikgu tak pakai spek ni. Yes. Alamak, kacau lah ni. Yes, kepentingan tanggungjawab. Kesan. Peranan. Peranan dengan tanggungjawab sama. Eh? Pencetus. Pencetus ni jarang ditanya. Impak. Impak tu maknanya kesan. ah ha, punca banyak. ah kriteria. Kriteria tu maknanya ciri-ciri. Cara tu maknanya langkah-langkah. Implikasi tu ialah kesan. Tugas ialah peranan. Apa lagi? Kaedah. Kaedah tu sama dengan cara-cara. Okey dah habis eh? Ada lagi? Ya, yeah. apa benda ni Akibat, akibat tu macam Keburukan ataupun kesan lah Eh, akibat lebih kepada kesan Okay, lagi Tak ada eh Ui, Nampak oh Lang ha? Langkah Ada lagi tak? Tak ada kan? Ciri-ciri. Ada lagi? Tak ada. Habis dah eh? Kalau habis, komen habis. Oh, macam jual barang dekat TikTok lah. Habis eh? Tak ada eh? Okay, baik. So, itu saja eh? Alright, so selesai. Ush. Ha, sudah. Tak boleh hilang. Oh, faktor lambat. Okey, ya? Eh? Okey, clear semua, clear? Tanpa kamu sudah Dah sejam lah kelas kita Okey berita baik ah, Berita baik uh, Tadi cikgu tengok Satu pengumuman daripada Menteri pendidikan Minggu depan tak belajar eh So minggu depan uh, Lebih kepada sesi Suai kenal Suai Suai kenal uh, Macam Macam mana uh, Macam ice breaking lah Betul-betul uh, Tak saya Kan buka dekat tele, uh, IG Okay, buka kat IG. Kamu tengok sinar dot sinar underscore my. Sinar underscore my. And then teng kamu scroll scroll. Ah tengok ada sinar tu dia interview YB Fadina Saleh. Ya ke? Ha, ah, Fadna Saleh, ya Allah. Fadlina Siddiq. Ha, ah, dia kata, tiada kelas akademik sepanjang minggu pertama persekolahan untuk fokus kepada interaksi pelajar. Sesi suai kenai. Kenai pula. Kenai tu orang kedah. Terutama untuk anak-anak yang baru mulakan persekolahan. Okay. Tapi mesti ada cikgu nak ajar. Tapi, tapi sebenarnya kalau cikgu nak ajar tu belajar je lah Tapi tak kot Sebab memang arahan KPM Bila arahan KPM tu cikgu kena ikut Kan Bila KPM dah, dah bagi arahan macam ni KPM akan uh, Hantar surat Hitam putih kepada uh, JPN, JPN pergi ke PPD PPD akan melalui pengetua So pengetua akan buat, buat meeting uh, So esok lah Biasanya esok meeting sekolah So memang dia akan minta, so pengetua akan minta semua cikgu untuk pastikan tak ada sebarang sesi PDPC. Okey. Ya yeah, betul semua. Form 1 satu 1 sampailah form 6. Tarikat tak tahulah. Macam malam macam tak tahulah kenapa. Mungkin tak nak bagi murid-murid stres lah. Okey. Eh? semua depan santai-santai aje eh tapi faset tak, tak ada Tuhakan, kan? facet lah. lah tak ada pula sesi tu akan okay. faset macam biasalah belajar sambil meja lah tak ada okey mengantuk baik so alhamdulillah semua dah faham eh untuk novel senang ni kan Okey, rumusan. rumusan ni kita dah belajar banyak kali dah. Ha, so, semua dah boleh kuasai. Ha. Eh? Uh, kamu pun dah masuk form 5. So, dah tahulah. Okey, tengok-tengok dulu. Push. Tiga bahan. Tiga bahan ni sengsara sikit. Okey, siapa volunteer kat sini nak baca bahan satu? Kejap-kejap. Kejap-kejap kelas. Ada tak yang nak baca bahan satu Alamak, kenapa ni Ada tak Hai so baca hilang Okey bagus Afrika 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 dari mana-mana Afrika Dari mana Selangor cikgu Selangor eh Selangor kat mana ni? Cikgu dah tanya. Kuala tu, Selangor. Kuala Selangor. Okey. Ah ya yeah, ya yeah, ya yeah. ya betul betul betul. Cikgu pun nak tanya kamu kan. Rumah kat Kuala, rumah kat Kuala Selangor mahal ke murah? Okey, uh, so boleh baca eh Afika. Sejarah mencatatkan bahawa bangsa yang berjaya dicirikan oleh masyarakatnya sebagai bangsa yang memiliki budaya membaca. Budaya membaca seharusnya dijadikan sebagai rutin dalam kehidupan kerana amalan membaca merupakan wahana bagi mencari ilmu pengetahuan. Antara bahan yang boleh dijadikan sumber bacaan seperti jurnal, ensiklopedia dan majalah ilmiah. Menurut laporan Ending Learning Poverty yang dikeluarkan oleh World Bank, kemiskinan pembelajaran di seluruh dunia bermaksud se seseorang kanak-kanak itu masih tidak dapat membaca dan memahami teks mudah pada usia 10 tahun. Sehubungan dengan itu, Kerajaan perlu menambah jumlah perpustakaan awam di kawasan bandar dan luar bandar bagi menyuburkan amalan membaca dalam kalangan masyarakat Malaysia. Selain itu, ibu bapa boleh mewujudkan perpustakaan mini di rumah untuk memupuk amalan membaca dalam jiwa anak-anak. Amalan membaca wajar digalakkan penyuburannya dalam kalangan masyarakat kerana mampu melahirkan masyarakat yang tinggi tahap pemikirannya. Oleh itu, bagi memupuk amalan membaca pihak kerajaan pihak kerajaan boleh mengadakan kempen galakan membaca dengan memberikan bahan-bahan bacaan percuma kepada orang ramai sikap masyarakat yang selama ini memandang sepi terhadap bahan bacaan akan terhakis dengan perlahan-lahan apabila mereka membiasakan diri dengan budaya membaca ekoran daripada perkembangan ini sudah tentu kita akan dapat membentuk masyarakat Malaysia yang cinta akan ilmu dalam mendepani era dunia serba maju ini, sudah tentulah masyarakat berbudaya ilmu pengetahuan diperlukan untuk menjana pembangunan negara. Ringkasnya, amalan membaca memberikan nilai tambah dalam diri seseorang sebagai persediaan untuk bersaing dalam era glo globalisasi ini. Okey, bagus Afika. Bacaan yang sangat jelas. Okey, suara pun sedap eh. Ni kelakar rokin ni sedap suara ni. Okey. Uh, so ada tak perkataan yang kamu tak faham dalam bahan satu ni? Ada tak? Kalau ada komen je kat komen je dekat sini. Ada tak perkataan yang tak faham? Tahu tak apa kan maksud wahana? Ha, uh, ingat ni perkataan-perkataan bombastik ni boleh guna dalam karangan ni. Wahana tu apa dia? Wahana tu maknanya medium ataupun platform tempat. Ha, itu masuk wahana. Cukup dan balik wahana tu platform medium tempoh tempat, tempat ataupun ruang. Okey, ada lagi tak yang tak faham? Tak ada eh? Journal. Okey, journal ni ada macam bahan-bahan ilmiah tau. Contoh kalau kamu nanti a um, nak sambung master ataupun PhD kan so untuk so master ni kamu kena buat journal uh, journal tu dia macam research ataupun kajian uh, so kamu kena terbitkan journal macam kamu contohlah kamu punya master tentang uh, pendidikan bahasa Melayu so, tentang mungkin tentang isu-isu bahasa so kamu kena terbitkan satu artikel journal uh, kamu kena publish uh, publish tu Uh, dia nak dalam negara pun nak, luar negara pun nak. Itu jurnal. Jurnal tu macam bahan-bahan ilmiah. Okay. Okay lagi. Tak ada eh? Right. Ush, cepatnya jam kita eh. Okay, so dekat bahan satu ni, kamu dah boleh jumpa dah apa dia punya fokus soalan ataupun kata kunci. Kita okay, tengok dekat perenggan pertama. Ha, perenggan pertama ni apa dia? Amalan. Okey, amalan. Itu, itu tema. Amalan amalan baca itu tema. Apa dia punya fokus ataupun kata kunci? Tadi kita baru saja. Saya ada kata kunci dalam puzzle tadi. Eh puzzle lah pula. Apa ni? Teka silang kata. Okay, so benda yang kamu kena tahu ialah tajuk dia. Tajuk dia ataupun tema. Tema tentang apa? Tema tentang amalan membaca kan? Okay, tema tentang amalan membaca ni dia. Amalan membaca ataupun budaya membaca. So itu tema dia. Sekarang nak tahu dia punya kata kunci tentang apa? ciri bangsa yang memiliki budaya membaca. Cuba lagi Ain sebelah, cuba lagi. Okey, cikgu bagi contoh isi eh. Jap. Nampak. Okay, isi pertama dia ialah wahana bagi mencari ilmu pengetahuan. Agak-agak isi ni tentang apa? Apa kata kunci bagi isi ini. Wahana bagi mencari ilmu pengetahuan. Medium untuk mencari ilmu pengetahuan. Aha, apa dia? Apa dia? Baru saja kamu cari kata kunci tadi. Ah, jumpa. Cara. Ha, cikgu nak fokus bah, uh, perenggan pertama dulu. Perenggan pertama dulu. Ha, jangan tengok perenggan lain. Jangan tengok perenggan pertama. Kata kunci dia bermula huruf K. Kita nak letak isi wahana bagi mencari ilmu pengetahuan tu di bawah apa? Huruf K. Ya, kepentingan bukan kehidupan. Kepentingan eh, kepentingan budaya membaca. Itu yang kita nak. Okey, kepentingan budaya membaca. Ya Allah kecilnya. Kepentingan budaya membaca kepentingan boleh, manfaat boleh, kebaikan boleh. Ha, pilihlah mana-mana. Okey eh jelas kan eh, semua? Okey kita tengok macam mana cikgu tahu. Okey Tenang saja. Kebiasaannya untuk rumusan ni bahan satu ni biasanya perangan satu parangan pertama dia tak bagi isi tapi yang ni dia bagi. Macam mana cikgu tahu? Tengok kat sini nampak wahana bagi mencari ilmu pengetahuan. Okey, maknanya apabila kita ni rajin membaca kepentingan dia kita akan mendapat ilmu pengetahuan. Itu kebaikan dia. Ha, itu ada kebaikan ataupun kepentingan budaya membaca bagi mencari ilmu. Kan dekat dunia ni ada macam-macam bahan membaca. Jurnal, ensiklopedia, majalah ilmiah, kita ada apa lagi? Ha, poster, peta buku-buku, ha, apa lagi? Ha, thesis, itu semua bahan bacaan. Bahan bacaan ni untuk apa sebenarnya? Untuk kita cari ilmu. Betul. Ha. Walaupun majalah hiburan Sekalipun tetap ada ilmu Dalam dia eh? Okey tengok perenggan yang kedua Kelas Ada lagi tak Kepentingan Budaya Membaca Jumpa tak Perenggan kedua Cikgu nak fokus Perenggan kedua jumpa tak Apa lagi kebaikan yang lain kebaikan baca ni Apa lagi kepentingan amalan membaca Menyuburkan amalan membaca Menyuburkan amalan membaca uh, kurang tepat Cikgu nak kepentingan Nah itu dah macam Langkah ataupun cara tu ha, Cukup nak kepentingan Menang baca Terima kasih Afika. Ya Mampu melahirkan Masyarakat yang tinggi Tak pemikirannya Ya Mana tadi eh Betul ha, Okay eh Okey, kajian membuktikan bahawa kan kalau kita nak tahu sejauh manakah kekuatan mental seorang tu tengok dari kita. Kalau kita ni suka baca teks pendek-pendek kan, macam poster ataupun status kat Facebook. So, Tahap itulah kita punya mental. Kalau kita mampu untuk baca uh, novel ataupun buku-buku ilmiah yang tebal-tebal tu, so mental kita itu kuat. Nampak? So, kekuatan mental tu bergantung kepada jenis-jenis bahan bacaan kita. Okey, eh. Sebab kalau kita punya mental kuat, kita mampu untuk menganalisis sesuatu uh, perkara tu dengan lebih kritis. Okey, selain tu apa lagi? Apa lagi kepentingan membaca? Ya sama, kita Aisyah dengan Patricia sama Tak ada lagi eh? habis eh Okay tengok Perenggan nombor 3. Ada tak? Okay, jangan sampai cikgu cari. Apa ada lagi tak kepentingan dia? Ha, ni dia. Membentuk masyarakat Malaysia yang cintakan ilmu. Sebab apa? Bila kita membaca, kita dapat ilmu. Apa lagi? Memberikan nilai tambah dalam diri seseorang. Ya, yeah, baguslah. Yeah. Amalan -amal baca memberikan nilai tambah dalam seseorang. Kan? Okay. Maknanya nilai tambah tu macam satu bonus lah dalam diri Kita punya uh, macam ilmu ilmu tambahan okay. Macam kita buat karangan kan? kan Kalau kita buat karangan tu based on kita punya pengalaman So bila kita hurai tu karangan tu terhad Kalau kita ni rajin membaca macam-macam bahan So kita punya karangan tu kita lebih berkualiti Itulah beza karangan orang baca dengan karangan berdasarkan pengalaman. Sebab pengalaman kita terhad kan. Sebab kamu usia muda, pengalaman tak banyak. Ha, jadi kalau kamu usia muda ni, kamu lebih bergantung kepada pembacaan berbanding pengalaman. Betul? Ha, so, kamu kena banyak membaca. Kan? Pengalaman tu memang kamu akan dapat tapi bila kamu dah cacau usia yang yang meningkat 40, 50, banyak pengalaman. Tapi usia kamu ni pengalaman kurang so kamu kena banyak membaca bila kita baca tu kita akan kita akan bila kita baca tu kita dapat tahu pengalaman-pengalaman orang lain. Okey. Sekarang kita dah selesai untuk kepentingan amalan membaca. Okey. Okey. Uh, so kita tengok pula bahan yang kedua. Ada tak kepentingan amalan baca kat sini? Ada ke tak ada? Kalau tak ada, bagi tu cikgu. Untuk menjana pembangunan negara. Betul? Tak ada eh? Okay, so bahan dua tak ada kepentingan membaca. Betul, tak ada. So tak ada eh. Cikgu tak, tak ada. Bahan yang ketiga. Ini paling seram lah kalau bagi sajak ni. Sebaik pendek. Ada tak kat sini kepentingan amalan membaca? Ha, kalau saja ni dia punya uh, idea memang dekat keseluruhan keseluruhan rangka. Okey, cikgu bagi satu contoh kat sini. Pasti bertambah ilmu di dada. Maknanya amalan membaca dapat menambahkan ilmu pengetahuan. Okey, ayat saja ni kamu kena tukar tau. Ha, uh, sebab ni berterabur ayat dia, kamu kena tukar. Ha, uh, tukar macam mana? Uh, dapat menambahkan ilmu pengetahuan. Dunia luas kita terokai. Ya, kita dapat menerokai dunia yang luas. Bagus. Lagi? Yang lagi tak? Ah, ha, amalan membaca juga dapat membezakan kebijaksanaan. Contohnya, murid A, murid B. Murid A dia pandai sebab rajin membaca. Murid B dia tak pandai sebab dia tak rajin membaca. Nampak? Itu perbezaan dia. Ha. So, bila kita rajin baca, kita akan lebih pandai banding orang yang tak rajin membaca. Okay. Dah selesai untuk fokus yang pertama iaitu kepentingan amalan baca. Okay, pergi balik bahan satu. Ada tak fokus yang kedua? Tadi ada seorang kawan-kawan yang dah sebut fokus kedua. Dia dah bagi kantoi lah. Dia dah kantoi kan apa dia fokus kedua. Apa dia fokus kedua? Tadi fokus pertama kebaikan Kepentingan Apa fokus kedua? Ya cara Ya cara Cara untuk Memupuk amalan membaca Okey kat mana dia cara dia? Rangkap ah, Rangkap pula uh, Perenggan pertama ada tak cara? Tak ada kan? Perenggan kedua ada tak cara? cara untuk memupuk minat membaca dalam kalangan dalam kalangan masyarakat ada tak kerajaan, kerajaan perlu menang baca-baca ah, tak apa <laughs> ah baca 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 nampak first time perempuan mengalah biasanya perempuan nak menang <laughs> Okey betul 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 Afiq Raya kerajaan perlu menambah jumlah pusakan awam di kawasan bandar dan luar bandar. Okey. Ush, bahasa Nabi. Okay. Yang kedua, ibu bapa boleh mewujudkan perpustakaan mini dalam rumah untuk membuat alam baca. Cikgu rasa isi kedua ni macam wujud ke? Eh? Ke rumah kamu ada ke perpustakaan mini? Tak ada eh? Okay, betul. Eh? betul. Oh, Hafiz ada. Bagus lah. Bilik sendiri. Bilik sendiri bukan baca buku, baca komik. Okey lagi tak? Ha, ada lagi ni. Pihak kerajaan boleh mengadakan kempen galakkan membaca dengan memberikan bahan-bahan bacaan percuma kepada orang ramai. Okey, bahan satu rasanya dah habis ni. Okey, dah habis ni. Eh? Tak ada kan? Perenggan ketiga pun tak ada eh. Okey, bahan kedua. Ha, ada tak? Cara-cara untuk mumpuk minat membaca. Ada tak? Kamu tengok dialog ni. Menjual buku dengan harga yang murah. Menjual buku. Ya, penerbit juga perlu menjual buku dengan harga yang murah. Okey, baru-baru ni ada event dekat mana eh? Kejap-kejap. Buku seluruh harga. Sekejap, cikgu tengok balik. Aduh, line slow pula. Kat mana eh hari tu cikgu tengok ada mu harga separuh harga. Buku-buku terbitan DBp. Ada ada dekat KL. Okey, betul lah penerbit juga perlu menjual buku dengan harga yang murah. Betul. Kalau buku murah baru ramai orang beli. Tapi itulah buku tak adalah mahal sebenarnya. Kan? Buku buku murah pun orang tak beli. Tapi kalau iPhone 5000 pun beli. Okey. Big bag buku naik harga. Yalah, okay barang naik, buku pun naik lah. Okay, apa lagi selain tu? Ah ha, ni ni pusat sumber sekolah perlu membeli lebih banyak buku yang berilustrasi menarik untuk menggalakkan kamu untuk menggalakkan amal uh, murid-murid supaya membaca buku. Okey dah. Tu je eh? ada lagi eh. tak ada eh. Okey, bahan tiga. Bahan tiga ada tak bahan-bahan? Eh, bahan-bahan. Bahan tiga ada tak? Cara untuk menggalakkan malam baca. Ada ke tak ada? Syabas, cikgu. Kenapa syabas ni? Teram, cikgu. Ada tak bahan tiga? Cara-cara untuk menggalakkan amalan membaca. Tak ada eh. Semaikan jiwa amalan membaca. Hmm, boleh terima. Boleh, boleh. Cara-caranya lah kita berbalik kepada diri sendiri. Kita yang kena tanamkan uh, sikap ataupun sifat untuk membaca. Kita kena paksa diri kita. Kan? Kalau bukan diri kita nak paksa, siapa lagi nak paksa? Okay. So jelas eh. Ah, yang pasti. Ah, yang pasti. Untuk pendahuluan macam biasa. Eh, cikgu dah ajar sebelum ni. Eh, cikgu ulang balik lah. Eh. Okay, contohnya nak buat. Kena ayat dia macam mana. Okay, rumusan. Membincangkan. membincangkan kebaikan amalan membaca dan cara untuk memupuk amalan membaca. Dah. Subhanallah menguji kesabaran tu. Cikgu Eja jadi mambang pula eh. amalan membaca. Okey. Dah dapat dua markah. Lepas tu pastikan isi kamu cukup lapan eh. Ha, contoh empat isi kebaikan amalan baca, empat isi lagi ialah ke apa ni? cara untuk mupuk amalan baca. Pastikan empat isi kebaikan tu kamu sentuh semua bahan. Contoh Contoh bahan satu ni kamu ambil dua kebaikan. Ha, contohnya wahana bagi mencari ilmu pengetahuan. Lepas itu ha, mampu melahirkan masyarakat yang tinggi tak pemikirannya. And then. Okey kebaikan lagi tak? Ha, tak ada. Bahan dua tak payah. So bahan bahan tiga ni ambil dua kebaikan lagi. Pasti bertambah ilmu yang didada. Yang ha, lepas tu dunia luas kita terokai. So dah cukup dah empat isi kebaikan amalan membaca. Okey, seterusnya perenggan yang ketiga buat cara untuk mumpuk amalan membaca. Bahan satu, ambil lah satu lah. Eh. Kerajaan perlu menambah jumlah pusukan awam di kawasan bandar dan bandar. And then kamu ambil ah ambil satu lagi lah. Ambil apa lagi? Pihak kerajaan boleh mengadakan kempen galakan membaca. And then bahan dua ambillah ambil lah lagi satu isi. Penerbit juga perlu menjual buku dengan harga yang murah. Ha, okay. Bahan tiga, ambil satu. Semaikan jiwa, budaya, membaca. Lepas tu, buat kesimpulan. Kan? Kesimpulan macam nak buat? Kesimpulan tu, kamu jangan copy paste daripada teks. Jangan Kau buat sendiri tau. Kesimpulannya, semua pihak perlu mengamalkan budaya membaca agar dapat melahirkan generasi yang berilmu dah itu sahaja apa so jangan risau untuk uh, untuk rumusan ini cikgu akan ajar lebih spesifik untuk kelas yang akan datang Okey, setakat ni ada tak apa-apa soalan? Ah. Ha. Ada tak? Tak ada eh? Okey, kalau tak ada dah boleh tengok drama. Ada tak kat sini yang layan cerita drama TV3 Serpihan Sayang ada tak? Tak ada eh. Best lah cerita Serpihan Sayang tu. Nanti tanpa rasa. Eh, eh, ya, bukan Astro TV3. Sekejap mana puasa tadi eh. Anime. Uh, time puasa Okay, cikgu akan maklum Apa-apa nanti password akan akan maklumkan eh. Rasanya sama je kot Pukul 8 Pukul 8 juga dah cikgu Pukul 8 sengah Tapi Melu Melu tu sudah boleh menyampah sekali Recommend lah. Tapi cerita tu nak nak habis lah. Serpihan sayang tu dah, dah, nak habis. Minggu terakhir lah. Sebab nak gantikan dengan cerita Melo ni. Serpihan sayang. Pukul 10. Pukul 10, 10 malam. Isnin sampai Kamis. Tak apalah kamu tak tengok. Oh layan lah. Ruzana layan. Betul ke Ruzana layan? Ha, cikgu layan juga. Uh, siapa yang colik tu? Syakir dengan Kamal kecolik kan? Oh tengok gitu-gitu. Uh, so watak jahat kat situ siapa eh? Ya Allah so uh, siapa Erzafri tu lupa nama dia. So, kamu tengoklah, kamu tengok pukul 10 ni, pukul 10. Lagi sengaja ni. Okay kelas, sorry sorry ambil masa kamu. So kita akan sambung minggu depan insya-Allah minggu depan kita akan mulakan mungkin karangan bahagian A ataupun tata bahasa eh kata tunggal. Okey. Right. So cikgu maaf. Eh maaf cikgu minta maaf segala salah salah cikgu sepanjang kelas. So cikgu harapkan eh, um, kamu dapat manfaatlah daripada kelas pada malam ini eh. So terima kasih semua. Assalamualaikum. Selamat bercuti. Terima kasih cikgu. Bye-bye. Terima kasih, Cikgu.